seperti yang telah diterangkan oleh Pak Mahathir Datuk mau beberapa kali perbincangan secara keluarga Mawar kita dengan keluarga Bapak Mas Faiz, apakah perancangan ataupun tarikh-tarikh? Cuma pada hari ini ialah hari untuk bertunang, penetapan bahawa berlakunya majlis pada hari ini dan pertunangan di antara anak perempuan dengan anak perempuan tadi. Dan kita menerimalah dengan lima hantaran yang telah dipersembahkan, dan saya minta lah wakil pada perempuan kita iaitu dia punya ipar berada di luar untuk melihat lima hantaran yang telah dipersembahkan. Dan saya tengok di sini ada cincin. Sepastinya cincin ini akan disarungkan selepas kita baca doa sekejap lagi oleh Tuan Ahmad Tamizi. Dan dengan itu saya rasa pihak keluarga tuan-tuan pun berada, berdatang jauh daripada Singapura pun ada, dari Terengganu pun ada, dari Sarawak ada yuk. Dari Sarawak pun ada, sahabat anda daripada Terengganu, kita punya semua ada di sini. Jadi saya rasa kita tak payahlah pergi secara lebar lagi, jauh lagi. Tepat apa-apa jua perbincangan lanjut, saya dimaklumkan tarikh yang telah ditetapkan ialah akad nikah pada 31 Ogos yang pastinya akan berlangsung di rumah ini, dan majlis persandingan menteri akan ditetapkan pada 1 dan kita menerima layak menerima, dan sebagai balasannya kita mempunyai 7 balasan balik pada yang berbagai langsung. Itu sajalah secara rasminya. Dan sebelum kita meneruskan untuk cara menyalur cincin yang akan dilakukan oleh mungkin ibu kepada kejap lagi tuan, dan kita minta lah tuan Haji Tamizi kepada yang bawa pada tuan untuk membaca doa. Terima kasih kesejahteraan dirahmati Allah SWT. Inna hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram al-fan. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به النقاد وتنفج الحرج الكراب وتقض من الحوائج وتلام به غوائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه وقدره ومقداره العظيم. اللهم يا دافع البلاء يا الله، اللهم يا دافع البلاء يا رحمن، اللهم يا دافع البلاء يا رحيم. ارفع عنا كل بلاء الدنيا وبلاء الآخرة والشر الدنيا وشر الآخرة ومن عدو من الإنس والجن ومن الشيطان وإبليس وما يطير في الهواء وما ينزل من السماء وما يخرج من الأرض برحمتك.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, dengan begitu saya rasa saya lah dengan doa tadi, maka tahu lah keluarga saya berharap online. Sudah, dah. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak boleh lama-lama. Lepas tu ada live kan? Tak dikat kan? Ada buat live kan? Tengok kat TV bagus kan? Eh, mana sendiri? Tak ada live cam lah. Tu, kat sini kan? Aku buat tu kat sini kan? Ya, betul sini ya. Bukan ni atas kan. Tengok ah.